Assalamualaikum, salam sejahtera. Okey, ini adalah siri ketiga. Okey, kita nak share folder e-record mengajar kita. Baik, kita terus saja ya. Okey, cikgu buka cikgu punya cikgu buka cikgu punya Google Drive. Okey. Buka Google Drive. Cari cikgu punya folder ERM 2021. Okey, buka folder. Ini dia folder dia ya. Okey. Ini folder saya tadi. Okey, kat luar ni saya color dia warna hijau. Okey. Apa kita nak buat? Kita nak share folder ni dengan para pentadbir. Jadi macam mana nak buat? Klik kanan. Okey, dah klik kanan, klik share. Okey, klik share, kita akan add people. Siapa yang kita nak masukkan di sini adalah pentadbir. Cikgu type pentadbir. Okey, dia akan keluar pentadbir. Cikgu dapat lihat di sini ada 9 orang kita punya G9. Okey, kemudian saya nak cikgu tambah admin, cikgu klik admin. Cikgu type admin, dia akan keluar yang ini admin ni ya. Eh. Okey. Admin sekolah ni. Okey, masukkan admin seorang kat situ. So kita akan ada 10 orang ya, G9 dan juga admin. Bermaksud G9 dan admin nanti dia boleh untuk buat semakan kepada RPH cikgu. Biar notify people, no problem. Biarkan notify people dan cikgu klik send. Okey, tunggu sekejap. Okey, dapat cikgu perhatikan pada folder cikgu tadi ni ada gambar orang, bermaksud folder cikgu telah berjaya di-sharekan bersama pentadbir. Okey, setakat itu saja. Baik, terima kasih.